Jadi laluan ini semakin hari semakin lama kita tengok dah makin sibuk. Kenapa? Sebab kita dah tutup a few jalan dan kita ada buat roadblock di kawasan-kawasan lain. Jadi pengguna-pengguna jalan raya yang mana nak berjalan tu banyak menggunakan jalan ni. Kalau kita tengok, trafik dah makin sibuk. Dan seperti jangkaan kita, banyak yang mengambil kesempatan. Seperti contohnya baru saya tahan tadi, duduk di Kota Damansara tapi nak pergi beli di pasar yang dia nak kena travel di Taman Mega. Jadi kita tak boleh accept benda-benda macam ni. Beli di tempat masing-masing. Beli di tempat masing-masing. Kecuali kedai itu, pasar raya tersebut tutup dan kita ada budi bicara kita. Tak ada masalah. Tapi hanya kerana kamu biasa beli di satu-satu pasar yang jauh daripada rumah kamu, biasa beli di situ, kamu nak pergi situ juga. Sekarang ni bukan masa biasa. Sekarang ni masa luar biasa. Kita kena sama-sama main peranan. We have to be responsible for ourselves. Okay? Kita kena sama-sama lawan. Dia, saya rasa disebabkan kesesakan jalan raya ni, apabila dia sampai di roadblock, dia ada menyerit, "You all are idiots." We may be idiots, but we are idiots that have your very safety in our heart, in our mind and in our hearts. So I'm sorry to cause you such inconvenience, but we have a job to do, keeping you safe. That's our job. Ini semua alasan yang digunakan. Benda-benda ni boleh dibuat di rumah dan pelbagai cara dia boleh buat. Jadi kita dah dengar banyak alasan Islam ni apa semua. Bila kita check, yes, boleh buat dengan kaedah lain. Boleh buat dengan kaedah lain, online banking dan sebagainya, masih boleh buat. Jadi kita ambil tindakan, go back. Jangan ambil kesempatan. Jadi kepada syarikat-syarikat juga saya sarankan, minimize your manpower. Only use those yang essential saja. Jangan just because you ada terlibat dengan industri kata kesihatan apa semua, you ambil kesempatan, you deploy all your manpower. So please, we have a responsibility.